dalam peresmian Dewan Undangan Negeri kemarin, di mana ucapan Kebawah Duli Yang Mulia Tuanku menyentuh berbagai aspek. Tapi saya nak menjuruskan dalam ucapan ini dalam aspek pendidikan, di mana Duli Yang Maha Mulia Tuanku As-Sultan menyebut bahawa beta amat berbesar hati apabila mendapat maklum bahawa pencapaian pelajar-pelajar Yayasan Islam Kelantan dalam bidang akademik serta kurikulum sentiasa meningkat, dan disebut bahawa dalam peperiksaan penilaian menengah rendah, bilangan pelajar yang mendapat grade A dalam semua 9 mata pelajaran telah meningkat dari 132 orang dalam tahun 2001 kepada 217 orang dalam tahun 2002. Itu juga dalam peperiksaan sijil menengah agama SMU dan sijil tinggi agama pondok. Jadi kita ucap tahniah kepada Esko yang jaga bahagian pendidikan dan juga kepada pegawai-pegawai di bawah YIK yang bertekulumuh untuk menaikkan imej pendidikan agama di sekolah kita di Kelantan. Dan kita mendapat maklum bahawa bukan setakat ada negeri-negeri lain, bahkan negara lain yang memakai kurikulum Yayasan Islam Kelantan, di antaranya di Kemboja, negara Kemboja, di mana mereka menggunakan sukatan mata pelajaran kelolaan Yayasan Islam Kelantan, di mana sekarang ini sekolah menengah agama di Kemboja mereka telah pun sampai ke peringkat mereka mengambil SMU di Kemboja dengan soalan kita dan dikelolakan oleh guru-guru ataupun pegawai-pegawai YIK. Begitu juga sebelum daripada ini, negara Brunei Darussalam menggunakan sukatan pelajaran YIK sehinggalah sekarang ini mereka boleh membentuk pengurusan mereka sendiri dan mereka berhubung terus dengan Universiti Al-Azhar. Tapi sebelum ini mereka menggunakan soalan-soalan peperiksaan yang dibuat oleh Yayasan Islam Kelantan, termasuklah Sabah, Sarawak dan beberapa buah negeri yang lain. Kita merasakan apabila anak-anak kita dididik dengan didikan Islam yang sempurna, maka tidak akan timbul lagi salah faham tentang Islam sebagaimana kita dengar ucapan daripada sahabat saya daripada Paluh tadi. Di mana tadi saya terkejut juga dengan ucapan Yang Berhormat Paluh yang menyebut bahawa mencampur adukkan politik dengan agama ini menggambarkan kita ni tidak ikhlas. Padahal semua kita tahu Yang Berhormat Paluh ni dulunya bersama-sama dengan kita dalam Angkatan Perpaduan Ummah. Dan masa tu cara dia bercakap ni memang dia faham bahawa politik dengan Islam ni tidak boleh dipisahkan. Tapi rupa-rupanya bila masuk UMNO ni, pemikiran dia jadi kabur. Kabur semula. Sebenarnya masalah politik dengan agama ni tak boleh pisah. Bahkan saya nak menyebut bahawa kalau kita baca fatwa yang dikeluarkan oleh Dr. Yusuf Qardawi bahawa memisahkan agama Islam daripada politik ini boleh menyebabkan seorang itu rosak akidah. Ini bukan soal main-main. Di mana kita ya boleh. Boleh. Ya Pak Tuan Speaker, saya ingin perjelaskan perkara yang keliru sabit dengan politik dengan agama. Politik dengan agama memang tidak boleh pisah. Ya hak kita tak sihnya parti. Parti PAS bermain agama. Duk capu aduk parti PAS dengan agama. Parti
Kau politik apa? Politik ni dia banyak menyakut. Ketabiran politik. Kita tahu tu. Sampai tanya, jangan tapi jangan meletakkan bahawasanya. Hak politik ni nak sekupu dengan parti. Parti ni sepamai kutu tu lah. Kata huduh kau orang, kata kau gini-gini kau orang. Tu parti. Apa kita nak buat ni? Tapi politik ni memang tak boleh nak pisau agama. Kerana agama, nak telur raya, agama ni memang sama ya. Pertabir ya, metabirkan lagu mana nak buat masjid. Politik, kena ada politik, kena ada agama. Yang hak kita, hak yang dimaksudkan, banyak kita persalahkan tafsir ialah parti. Yang kita banyak ada soalnya ialah parti hak kita duduk buat ni. Yang tersikap. Di mana parti ataupun benda-benda lain tidak boleh kita pisahkan dengan agama. Kalau kita pisahkan dengan agama, artinya perjalanan kita tidak mengikut syariat. Inilah yang salahnya. Islam menganggap semua benda ni ada kaitan dengan agama. Makan minum ada kaitan dengan agama. Bercakap ada kaitan dengan agama. Meretoh ada kaitan dengan agama. Parti ada kaitan dengan agama. Berkahwin ada kaitan dengan agama. Cuba kita kepada saya, apa benda yang tak ada kaitan dengan agama? Semua ada kaitan dengan agama. Inilah bahaya bila masuk UMNO, hak faham, jadi tak faham. Saya tak tahulah apa yang diajar oleh UMNO kepada pemimpin-pemimpin dia sehingga asalnya faham, jadi tak faham. Sepatutnya kita asal pada tak faham, jadi faham. Politik ini apa dia? Dalam bahasa Arab dia panggil siasah. Dalam Quran disebut, dalam hadis disebut. Kita jangan main-main perkara ini. Dalam ayat 30 surah Al-Baqarah. Dan saya percaya Ibu Muhammad Paloh pun baca. Kalau tak habis Quran pun sekat ayat 30 mesti dia dan ngaji juga. Kalau habis, alhamdulillah. Dan saya rasa habis. Ayat 30 Allah Ta'ala sebut. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ingatlah ketika Tuhan kamu berfirman kepada para malaikat, sesungguhnya aku akan menjadikan seorang khalifah di atas muka bumi. Apa makna khalifah? Khalifah ataupun khilafah. Makna khalifah ditafsirkan oleh para ulama. Di antaranya Ibnu Khaldun menyebut dalam kitabnya Al-Muqaddimah. Al-Imam Al-Mawardi, seorang ulama besar dalam mazhab Syafi'i, menyebut di dalam kitabnya Al-Ahkamus Sultaniyah. Makna khalifah ialah khilafatun nubuwah fi hirasatid din wa siyasatid dunya bih. Makna khalifah ialah pengganti nabi dari segi menjaga agama dan memerintah dunia dengan agama. Mentadbir dunia dengan agama. Kita dalam sistem demokrasi ini, kita nak masuk pilihan raya, kita kena wujudkan parti.